Okay. Beautician sekarang tengah start buat apa ni? Eyelash extension. Cantik kan? Cuba tengok. Yes, cantik leh. Sekarang pun dah cantik lah. Her first customer. Dia dah bayar RM10 tau. She paid 10 ringgit for her first business. Tapi Nina mana kau rasa kena foto berjuta? Ah, okay. Before after, pergi bila? Yes, patutnya before after kena. Like satu mata kan kita. Ah, puri puri. Yes, wow. Ya, pro. Very good, very clever. Selepas buat. Okay. Satu mata. Ini baru start lah satu mata ni. Macam ni lah rupanya kena pakai. Masa saya panggil orang buat untuk eyelash extension saya, dia buat dekat sini macam ni jugalah. Dia duduk macam tu. Senang sikit. Beza dia, yang dah panjang tu dan yang pendek. Lebihnya bulu mata memang ada panjang lah, tapi kalau dah lah extension, dia lagi pendilah. Buka mata. Baik pula tu tel. Layeri je. Ada apa tel? Second customer. Alamak, ang akong baby. Sudah banyak customer. Careful. Nariya bina gratis ni. Atau dia waste kan banyak nanti. Hah? Bisa dia waste. Bukan, kalau dah jatuh. Tak lekat kan? Tak mau, tak mau. Kasih apa ni? Letak satu tisu ling. Dekat bawah menyentuh. Guys, tingnan nyo yung mata, ha? Kasi maglagay ng extension. Yara,